Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Selepas Puan Zarkashi, kini giliran Zaid Hamidi pula dihantarkan notis tuntutan oleh Tun Dr. Mahathir berhubung dengan isu pegangan aset UMNO. Ha, lain macam betul Tun Dr. Mahathir ni kan? Siapa yang tak betul, sop di saman. Luar biasa. Ini macam lah. Kita intro dulu. La, la, la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Mungkin ada di antara anda yang tahu. Dalam kesibukan kita berhubung dengan isu jalur gemilang lah, isu kuil lah dan pelbagai lagi termasuklah kangatan PRK Air kuning, ada satu lagi isu dalaman AMNO yang tengah meletup pada ketika itu yang membawalah ke hari ini, iaitu isu pegangan amanah aset milik AMNO secara asasnya. Di mana benda ini bermula tuan-tuan dan puan-puan pada awal bulan ini apabila UMNO telah memfailkan satu saman pemula bagi menuntut para pemegang amanah yang masih lagi enggan untuk menyerahkan amanah untuk memegang aset UMNO itu untuk menyerahkan kembali amanah tersebut kepada UMNO. Menyerahkan kembali aset itu kepada UMNO. Dan benda ini telah dihangatkan lagi dengan kenyataan yang telah dikeluarkan oleh dua insan, dua pimpinan UMNO. Salah seorangnya ialah Puan Zarkashi yang telah menyatakan dengan jelas pemimpin itu dah bersara sebagainya gedebak-gedebuk sampailah beliau telah diantarkan notis tuntutan oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad beberapa hari yang lepas. Saya ada melaporkan tentang perkara ini, tuan-tuan dan perempuan berhubung dengan hal itu. Dan dalam masa yang sama juga, ada seorang lagi pimpinan utama AMNO yang telah melakukan kenyataan yang hampir serupa. Iaitulah Presiden AMNO yang juga merupakan timbalan Perdana Menteri iaitu Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi di mana beliau antara lain telah mengeluarkan kenyataan yang hampir sama berhubung dengan keengganan salah seorang pemegang amanah AMNO itu untuk menyerahkan kembali amanah memegang aset-aset AMNO -aset kepada AMNO secara asasnya dan berikutan daripada itu, tuan-tuan dan perempuan, Tun Dr. Mahathir pada semalam telah bertindak menghantarkan satu lagi notis tuntutan. Kali ini kepada Zaid Amidi pula atas dawaan Zaid telah memfitnah serta mencemarkan reputasi beliau. Menurut kenyataan yang telah dikeluarkan oleh peguam Tun Dr. Mahathir iaitu Muhammad Rafiq Rashid Ali, sahabat baik saya, Antara lain, notis tuntutan itu telah dikeluarkan membabitkan kata-kata fitnah yang dituturkan, diterbitkan atau diucapkan ahli parlimen bagian datuk itu terhadap Tun Dr. Mahathir Mohamad. Kononnya, keengganan anak guamnya melepaskan pegangan amanahnya pada hartanah UMNO. Di mana dalam notis tuntutan itu, Dr. Mahathir telah menuntut Zahid Amidi membuat pengakuan bahawa kenyataan berbau fitnah yang dituturkan beliau pada 11 April dan lepas itu adalah satu penipuan dan tidak benar sama sekali. Juga Dr. Mahdi telah menuntut Zaimidi untuk membuat permohonan maaf secara terbuka tanpa syarat termasuklah membuat aku janji bahawa beliau atau mana-mana pihak yang berkaitan dengan beliau beliau punya pegawai ke, beliau punya saitro ke apa-apa ke tidak akan sama sekali membuat apa-apa kenyataan penulisan atau penerbitan lanjut yang menyentuh reputasi, integriti atau kredibiliti diri Tun Dr. Mahdi itu. Dan dalam masa yang sama juga, Dr. Mahathir juga menuntut supaya pengakuan dan juga permohonan maaf secara terbuka itu hendaklah dibuat melalui sidang media secara terbuka di Ibu Pejabat AMNO dan juga Pejabat Timbalan Perdana Menteri dengan jemputan media arus perdana dan juga media media sosial. Rafiq juga berkata, Zahid Mahmidi ini kena membuat permohonan maaf bertulis tanpa syarat dan secara terbuka termasuklah aku janji berhubung perkara yang sama. So, dia kena minta maaf secara lisan dan dia juga kena buat pembina maaf secara bertulis kesemuanya tanpa syarat berserta dengan aku janji. Dan notis yang diberikan itu diberikan masa tujuh hari untuk dijawab oleh Medi jika tidak tindakan undang-undang akan diambil. Tuan-tuan dan puan-puan dan dan pembina maaf itu of course diterima hanyalah tertakluk kepada kepuasan hati dan juga dipersetujui oleh Tun Dr. Mahdi. Anda kata kalau Tuan M kata, hmm, kau ni minta maaf macam tak ikhlas, dia kan reject. Kau kena minta maaf betul-betul. Kalau tidak, saman akan jalan, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. So, itu antara lain kenyataan yang telah oleh Rafiq Rashid Ali, selaku pegawai Tun Dr. Mahdi, berikutan notis tuntutan ke atas Zahid Hamidi. Tetapi Zahid tuan-tuan dan puan-puan sekalian pada semalam juga beliau telah menafikan bahawa beliau telah menuduh Tun Dr. Mahdi enggan menantangani surat pelepasan tanggungjawab pemegang aset UMNO tersebut. Di mana kata Zahid UMNO basicallynya berlapang dada sekiranya kalau ahli parlimen langkawi itu atau bekas ahli parlimen langkawi itu untuk menyerahkan semula tanggungjawab sebagai pengakman aset parti berkenaan kepada UMNO. Beliau tak pernah sebut nama Dr. Mahdi kata Zamidi cumanya beliau kata beliau jemput seorang sekadar untuk rekod kita tuan-tuan dan bosclan jom kita tonton video yang dimaksudkan oleh Z Media ini baguslah kalau benar uh, beliau telah mengada tangan uh, penerahan hamil itu dan uh, jika beliau benar-benar ikhlas -benar tentunya uh, jika terdapat beberapa masalah teknikal contohnya seperti ejaan nama dan sebagainya ya yeah, Tentu ianya boleh uh, diperbaiki dan kita tidak ada sebarang uh, masalah Jika mana-mana pemegang amanah itu ikhlas menyerahkan semula Apabila tempoh uh, jawatan pemegang amanah itu selesai Dan tentunya kita uh, terbuka hati dan melapang dada uh, Dan saya pun tidak pernah menyebut nama beliau yeah. Apabila tak ditanya oleh wartawan saya menyebut seseorang uh, yeah. So berdasarkan pada video itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian memang Zaid sebut yang dia tak sebut nama Tuan Dr. Mahdi. Dia cuma kata kalau nak serahkan Alhamdulillah kita berlapan dada dan sebagainya kita tak pernah sebut pun nama Tuan Dr. Mahdi. Betul ke dia tak pernah sebut nama Tuan Dr. Mahdi ataupun betul ke yang beliau ini tak imply benda itu ke atas Tuan Dr. Mahdi. Sekarang ini, kenyataan Zain Amidi itu telah dilaporkan oleh portal Amno Online. Okey, bukannya Haraka Daily, bukannya portal-portal pelik-pelik tetapi Amno Online. Dan dalam portal tersebut tuan-tuan dan -tuan puan Amidi telah mendakwa salah seorang daripada empat pemegang amanah aset Amno itu masih lagi enggan untuk menandatangani penyerahan aset berkenaan kepada Amno. Di mana orang yang dikatakan tidak mahu menandatangani itu bukan seorang ahli UMNO lagi dah dan tidak terlibat pun dalam kerajaan perpaduan badani pada ketika ini. Itu dua ciri utama yang disebutkan oleh Zaimidi berhubung dengan insan yang dikatakan enggan untuk menyerahkan aset UMNO tersebut. ada soalan Ah, Uh, mengenai tuntutan tanah atas nama Tuan Mahathir dia punya bercerita sedikit. Tanah UMNO, ha, umno tidak pindah milik. milik, milik. Nama. Terdapat satu uh, sebuah aset Uh, di mana trustee-nya atau pemegang amanah uh, telah uh, menandatangani pindah uh, milik itu kerana trustee adalah uh, orang yang diberikan tanggungjawab untuk memegang amanah untuk satu-satu ketika terutamanya ketika jawatan parti itu dipegang atau ada jawatan di dalam kerajaan tetapi seseorang yang tidak melepaskan Uh, tanggungjawab kepada parti yang tidak lagi dianggotainya ataupun orang itu tidak lagi berada dalam kerajaan ianya harus dilepaskan jadi dalam uh, keadaan yang semikian saya ambil contoh cara spesifik ya Hotel Sri Pacific adalah kepunyaan ULC UMNO Link Companies ya hanya beliau seorang yang tidak menandatangani untuk melepaskan tak uh, tanggungjawab sebagai trustee yang lain-lain semua telah berikan ok sepatutnya dia kena segah tu selepas dia keluar daripada dia letak jatuh UMNO telah ada surat daripada uh, firma Guaman untuk beliau melepaskannya tetapi hingga sekarang uh, beliau uh, enggan uh, untuk menandatangani dokumen berkenaan yang tiga dah dah tanda tangan untuk melepaskannya tapi yang seorang tu lah Sri Guaman telah menghantar surat ya untuk melepaskannya. Bila seseorang itu tidak lagi uh, menjadi pemegang jawatan dalam mana-mana organisasi, terutamanya organisasi politik yang telah mengamanahkannya untuk menjadi pemegang amanah. Patutnya dia lepaskanlah. Tapi beliau tidak mahu melepaskannya. So sekarang kita cross check. Siapa pemegang-pemegang amanah AMNO ini? Dan siapakah data mereka yang menepati ciri-ciri yang telah disebutkan oleh Zaid Amidi itu? So sekarang ini, pemegang amanah aset AMNO yang dimaksudkan pada ketika itu ada empat orang, tuan-tuan dan bosan. Yang pertamanya ialah Allahyarham Tun Daim Zainuddin. Yang keduanya ialah Allahyarham Tan Sri Sanusi Junid, mantan Menteri Besar Kedah. Yang ketiganya ialah Tun Musa Hitam, masih hidup sampai sekarang. Dan yang keempat ialah Tun Dr. Mahathir itu sendiri. So, daripada keempat-empat itu, Daim dan juga Sanusi telah meninggal dunia. So, they are out of equation. Takkanlah Zain Amidi nak minta orang yang dah meninggal untuk bangkit di kubur untuk serahkan SM Noh pula. Betul tak? Macam tak kena. And then sekarang ini tinggallah Tun Musa Hitam dan juga Tun Dr. Mahdi Muhammad. So, daripada dua-dua ini, Tun Musa Hitam masih lagi merupakan anggota kerajaan. Sekarang ini Tun Musa Hitam ada jawatan Menteri Chancellor dalam kerajaan Perpaduan ini sebagai menteri penasihat kepada kerajaan pada ketika ini dan beliau baru sahaja dilantik pada tahun 2024 yang lalu dan Tun Musi Hitam masih lagi merupakan ahli AMNO sampailah ke hari ini. So, yang tinggal cuma seorang sajalah yang bukan ahli AMNO dan tidak terlibat langsung dengan kerajaan Perpaduan madani ini iaitu Tun Dr. Mahathir Muhammad. So sekarang ini Zain Amidi memang tak sebut nama Tun Dr. Mahathir tetapi ciri-ciri insan yang dikatakan enggan menyerahkan kembali amanah itu telah disebutkan dengan jelas. Orang yang tak ada lagi dalam UMNO, orang yang tak ada dalam kerajaan. Tun Musi Hitam masih lagi dalam UMNO, masih dalam kerajaan walaupun jawatan beliau bukan jawatan yang utama. Jadinya tinggal tu Tun Dr. Mahathir sajalah. So in a way, betul lah tindakan Tuan Dr Mahathir untuk menyaman uh, Zainal Hamidi tu Mantarkan notis tuntutan Sebab memang Zainal telah imply Bahawa beliaulah orangnya, iaitu Tuan Dr Mahathir Yang tidak mahu untuk menyerahkan pegangan aset UMNO tersebut Tuan-tuan dan Puan-puan sekalian Tak kira lah kau sebut nama ke, kau tak sebut nama ke Ciri-cirinya jelas kau sebut dekat situ Come on lah kalau saya yang bukan program ini, kalau saya yang cikai ini pun boleh nampak perkara ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apatah lagi program yang sangat-sangat hebat seperti Rafiq Rashid ini. Of course, dia pun nampak perkara itu sebenarnya kan. Tetapi itulah, benda ini sebenarnya boleh settle dengan baik kalau ikutkan. Benda ini boleh settle dengan Zain Amidi. Boleh pergi je ke Yayasan Kepimpinan Perdana. Tun ada je kat situ. Jadi pergi je kat Yayasan Kepimpinan Perdana, jumpa je Tun dan cuba bincang hati-hati kan. After all, beliau merupakan Presiden UMNO yang paling lama berkhidmat, betul tak? And of course, Tun ada banyak jasa juga. Jadi, tak ada salah pun kalau Zahid pergi ke Yayasan Kepimpinan Perdana untuk berjumpa dengan Tun bagi berbincang, nak settle haluan dan sebagainya kan. Sebab, ialah Tun Dr. Mahathir, kalau tak salah saya lah, beliau bukannya tak nak sign penyerahan itu. Beliau dah sign khabarnya, cumanya pada ketika itu, tindakan tersebut telah ditolak oleh pihak pemegang amanah. Sebab apa tahu? Sebab ada kesilapan teknikal. Bermaksud sekarang ini, Tun bukan tak nak sign benda itu. Beliau dah sign pun. Tetapi di reject. Sebab apa? Sebab ada satu kesalahan teknikal yang menyebabkan penyerahan itu tidak dapat dilakukan pada ketika itu. Jadi oleh kerana itu, kita yakin Tun sebenarnya memang nak serahkan dah aset UMNO tu. Maka tinggal ZMD dan juga Puan Ad, datang jumpa Tun untuk berbincang elok-elok sebagainya. Kan tak apalah tun dulu kita kantoi ke apa-apa ke sebab apa sebab so, apa tu nama tak betul ke apa-apa kan so kita cuba buat balik okey tak tun macam mana kan so tun nak apa kan kita orang macam tu lah bincang je tak ada masalah pun tetapi tak tahulah kalau puan Zarkashi dan juga Zamidi nak gunakan perkara ini untuk menjatuhkan reputasi serta kredibiliti Tun Dr terutamanya kalangan orang-orang amno -orang tak tahulah kalau macam tu niat mereka kan kalau macam tu lah berlaku dan kita boleh buat apalah teruskan jelah kau orang hadap saman tu kan alang-alang korang dah mula untuk main game ini, mainlah sampai ke akhirnya betul tak? Tetapi saya rasa saya tahu kenapa Kazi Amidi dan juga Puan begitu berani untuk melawan Tuan Tuan Mahathir dengan sama-sama yang telah dikemukakan ini kan. Sebab itulah. Mungkin nombor satunya mereka beranggapan Tun bukan lagi anggota kerajaan maka Tun tak boleh buat apa-apa dan mungkin juga beliau merasakan bahawa oleh kerana beliau sini sudah ada sokongan amdak mantap maka mereka boleh buat apa saja. Betul tak? Anta mantal Anta mantal Anta mantal